Estrem Ampang merupakan contoh kediaman mampu milik yang mempunyai akses kepada rel laluan Kelana Jaya dan LRT laluan Ampang Seri Petaling, MRT 90 Kajang, selain bakal disambung dengan MRT 90 Putrajaya dan LRT. Saya difahamkan Estrem Ampang sebuah projek pembangunan bercampur akan dibangunkan oleh Estrem Ampang Sendirian Berhad, manakala Prima bertindak sebagai pelabur dan rakan usaha sama. Daripada keseluruhan projek, satu daripada empat fasa pembangunannya dikhususkan bagi kediaman Prima dengan nilai pembangunan kasar ataupun GDV sebanyak 180.80 juta. Bagi projek ini, sebanyak 712 kediaman mampu milik berkonsepkan small office, home office atau SOHO dan apartmen khidmat atau service apartment di bawah Prima akan ditawarkan pada harga RM250,000 dan RM270,000 dengan keluasan 450 kaki persegi dan 550 kaki persegi. Selain harga mampu milik, pembeli turut menikmati pelbagai kemudahan seperti kolam renang, gimnasium, surau, gelanggang badminton dan taman permainan. Ini adalah untuk merupakan satu tarikan untuk anak muda kita hari ini untuk memiliki kediaman sendiri.